Lengkungan sampah di Jalan Lingkaran Tengah 2 MMR itu bukan hanya menyebabkan kesesakan di jalan, kesesakan jalan yang teruk di jalan raya berkenaan sejak 2 hari lalu. Malah pengguna jalan raya dan penduduk sekitar kawasan itu terpaksa menghidu bau yang tidak menyenangkan. Mengambil iktibar daripada insiden itu, mereka berharap pihak berkuasa akan mencari penyelesaian jangka panjang agar kejadian seumpama itu tidak berulang. Longgokan 250 tan sampah bukan saja busuk dan merosakkan pemandangan, malah ia turut menjejaskan perniagaan di kawasan berhampiran. Sangat busuk. Udara dia sangat busuk. Sebab saya lalu semalam, saya lalu sini memang tak boleh tahan. Tutup tingkap, naik aircon semua, memang semebar dalam tu. So, tadi saya lalu lagi, dah nampaklah jelas sampah dia memang penuh gila kat tepi tu. Jadi hari tu saya pun tengok macam terkejut juga lah. Dua hari jam tu. Sampai pagi, sampai tengah hari pun petang pun ada lagi. Masih jam lagi. Dan peniaga pun kata kurang sikit lah sambutan dia. Tak tahu saja lalat kan. Sampah tu buang sampai keluar jalan kan. Saya pun tak sangka sampai ke tahap tu. Jadi buat masa sehari ni alhamdulillah sikit. Sebab kadang kat luar tu masih lagi clear lah. Tapi kat dalam tu belum. Mungkin bagi tempat yang lagi luas lah. Tak ada kawasan sini lah. Pergi macam tapak-tapak bizaf lain ke boleh lah pergi tampak-tampak dibuang. Tinjauan Astro Awani turut mendapati longgokan sampah di jalan MRR2 telah dibersihkan sepenuhnya oleh Dewan Bandaraya Kuala Lumpur setelah menerima aduan daripada penduduk. Pada Sabtu, di jalan sepanjang belakang saya ini dilonggok oleh sampah sarap oleh pihak tidak bertanggungjawab akibat daripada stesen pemindahan sampah di Taman Beringin ini dikatakan telah rosak. Justru pastinya ada satu penyelesaian jangka masa panjang atau sistem pelupusan sampah yang lebih menyeluruh perlu ada di Malaysia bagi mengelak insiden ini daripada berlaku. Tan Sulin, Astro Awani.